Stesen berikutnya. Damansara Damai. Next station. Damansara Damai. Jaya Central akan tiba sebentar lagi. Sina beratur di tepi pintu dan beri laluan kepada penumpang keluar. The train approaching platform to Putrajaya Central is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Sri Damansara Barat. Next station, Sri Damansara Barat. Right door.